Maka Nabi Lut alaihissalam, dia pun berdakwah setiap hari. Kaum dia mendustakan dia. Mereka apa nama ni, bagi amaran kat dia untuk halau dia. Kaum Nabi Lut alaihissalam, semua tentangan tu lah. Tak ada siapa yang terima. Dan akhirnya Nabi Lut pun minta dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah. Sebab apa Nabi Lut minta? Sebab tiap-tiap kali berdakwah, dah berapa belah tahun Nabi Lut berdakwah, mereka akan kata, itina bi'adzabillah in kunta minas sadiqin. No? Itina bi'adzabillah in kunta minas sadiqin. Bila Nabi Lut pergi berdakwah, dia berkata ni, buat mailah azab kalau betul. Mana azab, mana-mana? Dia cabar. Umat Nabi Muhammad ni, tuan-tuan, saya duk perhati, step tu je, jangan mencabar je. Satu tangga lagi je. Satu langkah, satu step lagi je. Dia cabar, habis. Itina bi'azabillah. Wahai Lut, mana azab Allah? Mana-mana? Kata kemarin, kata ni dah berapa puluh tahun dah kami duk buat ni. Tak turun pun. Nipu bah. In kunta minas sadiqin. Kalau kamu benar, wahai Lut. Bila majoriti. Tuan-tuan nak tahu majoriti tak majoriti, sekejap kita tengok waktu malaikat main jadi cerita apa. Kan? Nabi Lut pun berdoa, ya Allah, turunkanlah azab kepada mereka yang tidak mahu mendengar amaran daripada kamu, ya Allah. Allah Ta'ala pun hantar, Allah hantar malaikat ketua punya. Jibril dengan Mikail. Dalam satu riwayat, Jibril dengan Israfil. Ada satu riwayat, Jibril, Israfil, Mikail. Nak pakai hak mana? Kita katalah tiga orang. Tapi yang pasti riwayat seorang tak ada. Malaikat yang mai ketika tu sama ada dua ataupun tiga. Malaikat pun turun. Bila malaikat turun, mai ke bumi ni, dia akan berubah ataupun berupa dengan rupa manusia. Ha, siapa yang rajin mengaji, dia tahu. Malaikat bila dia turun nak buat turun azab, ataupun dia turun nak sampaikan wahyu, ataupun dia turun untuk apa sajalah. Bila malaikat turun nak berjumpa dengan Nabi dan Rasul ni, mesti dengan rupa paras manusia. Sama lah macam Jibril duk buat turun wahyu kepada Rasul-Rasul. Setiap kali buat turun wahyu, nak baca ni. Nak baca, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Nak baca kat Rasulullah, Jibril akan turun dengan rupa paras manusia. Dan bila berupa tu pula, malaikat-malaikat ni akan turun dengan rupa orang yang paling tampan sekali. Entahlah, yang paling tampan sekali. Sama lah seperti mana Jibril selalu turun apa nama ni kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Jibril selalu berupa dengan rupa seorang sahabat yang sangat tampan. Nama sahabat itu Dihyah ibnul Khalifah al-Kalbi. Sahabat ni jarang tuan-tuan yang rajin baca Syama'il, dia tahulah, no? Dihyah ni seorang yang tampan dan soleh. Tampan ni bukan muka saja, badan kurus. Tampan ni muka dengan badan tegap. Tampan. Ketika malaikat Jibril, Israfil dan Mikail turun nak pergi jumpa dengan Nabi Ibrahim, nak pergi jumpa dengan Nabi Lut, turun dengan rupa paras yang tampan. Jam tak tuan-tuan? Ni hak geng-geng homosek tengok ni. Hak geng LGBT tengok ni. Kira hak abang sadu lah turun ni. Dia ramai hari ni sadu ya, muka tak tampan. Kat muka tampan ni bukan semua orang tuan. Bukan semua orang muka tampan. Hak badan elok, muka pun tampan. Begitu keadaan malaikat bila turun. Turun pula pergi kat kaum ni. Tuan-tuan tengok sekejap apa kata Nabi Lut AS dan apa yang jadi. Malaikat turun pergi jumpa Nabi Ibrahim dulu di Palestin. Palestin nak mai ke Jordan ni tuan-tuan. Jordan pula ujung kali. Palestin turun kot tu Syria, Lubnan, Jordan tang ni.
Lepas tu Jordan pula ujung tang selatan. Sadum Bahar Mayit ni, Laut Mati ni dia duduk ujung. Jadi dalam 1,000 kilometer lah, lebih kurang. Lebih kurang, ha? Lebih kurang tuan-tuan, saya tak ingat waktu jalan tu, tak tengok lah kilometer, tapi lama lah. 1,000 kilo. Turun, maka malaikat-malaikat pergi jumpa Nabi Ibrahim dulu. Saya tak mau cerita. Malaikat-malaikat pergi jumpa Nabi Ibrahim, bagi salam, mai 3 orang atau 2 orang. Dua riwayat, 2 atau 3 masuk. Salam, salam. Tengoklah, tuan-tuan boleh tengok surah apa, saya tak tahu. Tapi duduk baca tu, duduk jumpa lah. Yang Nur bagi salam, Nabi Ibrahim jawab salam. Tengok tamu. Nabi Ibrahim kenal tak? Dia Nabi, dia Rasul. Dia kenal tak malaikat ni? Jawapan dia tak kenal. Ingat tuan-tuan, yang ni tak ada khilaf. Nabi Ibrahim tak kenal tiga-tiga tu malaikat. Dan Nabi Ibrahim tak kenal yang tu adalah orang penduduk situ. Dia bukan orang penduduk situ. Saya hurai Nabi Ibrahim pula jadi panjang. Tak sampai dah Nabi Lut perasan. Tuan-tuan, no? Tapi dia panggil. Panggil masuk jadi tamu. Saya pendek cerita. Bila dah masuk, tak pendek juga. Dah masuk jadi tamu. Nabi Ibrahim kata duduk apa semua. Tak tamu tapi tak kenal. Duduk. Dia pun pergi belakang. Faja'a bi'ijlin hanif. Dalam satu lagi, bukan satu riwayat, dalam satu ayat lain Quran, faja'a bi'ijlin samin. Nabi Ibrahim dia pergi pilih. Dia pergi ambil lembu hak muda. Lagi mana? Lembu hak muda, kemudian dia panggang. Dia kata duduk sat kat tamu dia, dia pergi belakang, semelih, apa nama ni, lapah apa semua, panggang. Subhanallah, perangai Rasul tuan-tuan. Apa yang ada di rumah dia yang paling sedap, yang itulah yang akan dihidangkan kepada tamu. Satu masjid ni tak buat sekali dengan saya. Tuan-tuan, no? Kita kalau di rumah ada kijang dengan kijang sekilo, lepas tu ada ayam, nak masak yang mana tamu mai? Kau tuan-tuan tak reti apa kijang. Kijang ni lagi sedap daripada lembu. Macam mana? Makan eh? Dok, eh? Tak tahu juga. Lagi sedap. Tuan-tuan, yang mana yang paling sedap, yang paling mahal dalam rumah, sifat para Rasul, yang tu yang diberikan kepada tamu. Dalam keadaan tetamu tu bukan adik-beradik dia, tak kenal pun. Habis, buk mai, hidang, apa semua, panggang pula tuan-tuan tu. Sekok. 3 orang lah, kita kata tu dia. Jadi panjanglah cerita tuan-tuan. Buk mai, hidang. Kata para ulama tafsir, yang ni tak ada dalam Quran. Cuma Quran sebut tangan mereka pegang tak kena, pegang tak sampai. Sebab apa? Sebab cahaya. Malaikat pegang di mengikut ni. Bila pegang daging tu, jadi mengikut ni. Dia macam dia tak dapat. Nabi Ibrahim jadi takut. Ar-ra'u, Allah sebut dalam Quran, ra'un. Ra'un ni dia jadi takut. Dia tengok kan. Tuan-tuan, setara Nabi tu dia tak kenal yang tu malaikat. No? Ada hak wali jadi-jadian ni, malaikat duk mai tiap-tiap hari pula tu. Oi, punya hebat. Jibril mai dah, mai duk bai'ah pula tu. Israfil mai bai'ah dia sekali. Amboi. Tuan-tuan, yang ni tak ada khilaf. Nabi Ibrahim sampai tahap itu, dia tak kenal yang tu malaikat. Sampailah lepas duk pegang tu tak capai, tak dapat, dia pun takut. Bila malaikat tengok Nabi Ibrahim dah ketakutan, baru dia faham, inna rusulu rabbik, kami ni para rasul, malaikat. Baru dia tenang. Kemudian, wahai Ibrahim, ada 2 berita. Yang pertama, Allah nak kurniakan anak kepada kamu. Dua-dua umur 80 ke atas. Cerita panjang lah. Habis berita anak, seronok dapat. Tuan-tuan, no? Dapat berita gembira dapat anak. Nabi Ibrahim pun dah tenang apa semua. Wahai Ibrahim, kami juga dalam perjalanan membawa azab Allah kepada Nabi Lut, kepada kaum Lut alaihissalam. Nabi Ibrahim kata,
Allah telah putuskan kepada kalian untuk membawa azab ke kaum Lut? Ya. Kalaulah ada di kalangan kaum Lut itu 10 buah rumah yang beriman, boleh tak hangpa tarik balik azab tadi? Rahmat. Rahmat dan pengasih Nabi Ibrahim. Bukan kaum dia, tapi rahmatlah Rasul, kan? Boleh tak kalau ada 10 rumah yang beriman? Maka jawab malaikat ni, wahai Ibrahim, bukan 10 buah, 7 buah pun tak ada, 5 buah pun tak ada yang beriman. Tuan-tuan, berapa peratus tuan-tuan yang waktu tu amalkan tu? 95%. Wallahu alam. Tapi apa dia yang dari apa yang disebutkan oleh malaikat, wahai Ibrahim, bukan 10, bukan 7, 5 buah pun tak ada. Maksudnya begitu majoriti waktu tu. Nah. Nabi Ibrahim dia, dan Allah sebut dalam Quran, yujadiluna fi qaumi Lut. Nabi Ibrahim bersoal jawab dengan para malaikat tentang kaum Lut yang akan didatangkan bala, yang akan didatangkan azab sebentar. Berapa hari saja lagi? Nabi Ibrahim kata, boleh tak buhun dengan Allah untuk tidak menurunkan bala tersebut, wahai Ibrahim? Tak payah bincanglah tajuk ni, sebab bala ini telah diputuskan oleh Allah. Tak boleh dah.